Dirakam dari Pusat Hiburan Keluarga dan Sukan Elektronik Cyber Cafe Orin, SS2 Petaling Jaya. Sambil-sambil anda menembak dalam Counter-Strike, memerangi Zerg dan Protoss dalam StarCraft Brood War, atau menghempas papan kekunci dengan alunan melodi O2 Jam, anda bolehlah ke Cyber Cafe Orin SS2 sambil menonton rakaman episod ke-20 Sembang KS. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada para penonton sekalian. Sekali lagi kita bertemu dalam satu lagi episod Sembang KS. Sebelum saya mulakan episod ini, ada beberapa pengumuman yang kami perlu buat. Memandangkan kami mendapat kebenaran untuk membuat rakaman secara percuma di sini, maka menjadi timbal balas untuk kami mengumumkan mengenai Liga Counter-Strike Orin. Kepada mana-mana para penonton yang berminat untuk menyertai Liga Counter-Strike Cyber Cafe Orin, anda boleh mendaftarkan nama di ruangan kaunter hadapan mana-mana cawangan Cyber Cafe. Untuk makluman para penonton sekalian, Liga akan bermula pada minggu kedua bulan September. Untuk pusingan pertama Liga, kita hanya akan bertempur dalam dua peta sahaja, iaitu peta DDoS dan peta Assault. Saya ulang ya, peta-peta DDoS dan Assault. Liga akan menggunakan format peraturan kompang camping, di mana para pemain, khususnya pengguna senapang sniper, tidak dibenarkan untuk bercamping sambil berkompang lebih dari 5 minit dalam satu lokasi. No campers ya guys. Perkara ini akan dipantau ketat oleh Marshal ya. Kepada mana-mana penonton Gen Z yang mungkin tidak berapa faham tentang apa yang sedang diperkatakan di sini, cukuplah untuk anda ketahui bahawa suatu ketika dahulu adalah satu terma yang cukup sinonim dengan para remaja lelaki suatu ketika dahulu. Baik tuan-tuan dan puan-puan, para penonton sekalian, antara kunci kejayaan dalam mana-mana rancangan seperti Sembang KS ialah istiqamah, atau dalam bahasa Inggerisnya, consistency. Sedar tak sedar, kini kita telah sampai ke episod 20 Sembang KS. Ini hanya boleh berlaku atas sokongan para peminat dan penonton tegar Sembang KS, dan kami ucapkan ribuan terima kasih kepada anda semua. Sokongan anda semua saya difahamkan telah mendapat perhatian pihak pengurusan Keluar Sekejap. Maka saya dimaklumkan oleh produser bahawa dalam episod ini kita menerima kehadiran wakil pengurusan untuk memberikan satu bentuk sijil penghargaan sempena episod ke-20 rancangan ini. Saya tak pasti apakah sijilnya, tapi apa-apa pun, saya dengan berbesar hati mengumumkan ketibaan wakil pihak pengurusan, Tuan Pengurus Kanan Bahagian Pembangunan Perniagaan Media KS, Encik Ibdilillah Ishak ke tempat rakaman. Selamat datang Tuan Ibdil. Apa khabar Zadir? Boleh bangun kejap yang nak bagi pengangguran? Baik, terima kasih. Zadir bagi pihak pengurusan Keluar Sekejap atas usaha yang gigih dan penuh istiqamah bagi membangunkan jenama Sembang KS. Pihak pengurusan telah bersetuju untuk memberikan anugerah perkhidmatan cemerlang ataupun APC kepada tuan atas usaha anda selama ini. Oh, saya berbesar hati tuan atas penganugerahan APC ni. Baik. Salam. Terima kasih Tuan Ibdil. Okey. Bagi terus memberkati rancangan Sembang KS ni, apa kata kita bersama-sama tarah tangan dan membacakan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ya Allah, ya Tuhan kami. Amin. Berkatilah perjalanan dan usaha di sebalik penerbitan Sembang KS. Amin. Jadikanlah rancangan ini sebagai satu wadah perbincangan yang bermanfaat. Amin. Membuka minda. Amin. Dan memberi inspirasi kepada para penontonnya. Amin. Permudahkanlah segala urusan kami. Amin. Lancarkanlah lisan kami. Amin. Perluaskanlah manfaat kami. Amin. Kurniakanlah kejayaan agar Sembang KS terus maju. Istiqamah Amin. dan cemerlang. Amin. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Amin. Kejap Tuan Ibdil, kenapa ada doa makan? Sebab lepas ni kita ada makan-makan sikit. Oh, ada jam. Sempena anugerah. Terima kasih. Kami berbesar hatilah mendapat sedikit jamuan ringan. Terima kasih Tuan. Baik-baik. Kita bermula episod kita hari ini dengan sepotong berita yang bertajuk Jangan Hina Melayu, Jenayah Tak Kenal Bangsa. Itulah kenyataan yang dibuat oleh Ketua Pemuda UMNO Malaysia di mana dalam satu kenyataan di laman Facebooknya berkenaan isu laporan Suruhanjaya Siasatan Diraja Tabung Haji atau RCI Tabung Haji.
Dalam hantaran tersebut, beliau menyatakan jangan kerana kesalahan beberapa individu, satu bangsa pula dihina dan direndahkan. Turut dinyatakan dalam muatnai yang sama, kesalahan dalam tabung haji jika yang mencuri itu Melayu dan terus nak salahkan bangsa Melayu, itu tidak adil. Ini satu kenyataan yang saya kira kita semua boleh setuju. Janganlah kerana yang terlibat dalam jenayah tabung haji itu adalah individu berbangsa Melayu, maka semua bangsa Melayu itu disalahkan. Betul kenyataan Dr. Amal ni. Cumanya, kita juga tertanya-tanya. Siapa pula yang menyalahkan seluruh umat Melayu berkaitan isu ketirisan tabung haji ni? Dari mana sumber atau individu mana yang tiba-tiba mengatakan tabung haji ini diuruskan oleh bangsa lain? Sudah tentu ini tidak berlaku. Saya pun tak pastilah siapa agaknya kalau boleh dikongsi ke apa ke. Macam tiada siapa pun mengaitkan isu ini dengan keseluruhan umat dan bangsa Melayu, melainkan muat naik yang dibuatnya sendiri. Saya suka dengan ayat yang ditulis oleh beliau, iaitu ada Melayu yang mencuri, ada Cina yang mencuri, ada India yang mencuri. Dalam setiap bangsa ada yang baik dan ada yang melakukan kesalahan. Betul! Jangan kita cepat membuat stereotip. Misalnya, bukan semua India curi kabel. Ada yang jadi peguam, ada yang jadi doktor dan ada pemandu lori. Bukan semua Cina kaki judi. Ada yang buka kedai dekat Lawyat, ada property developer dan ada jadi bomoh tulang tita. Dan bukan semua Melayu malas. Tak betul. Ramai je anak muda Melayu yang menjadi usahawan atas talian, jadi penjawat awam dan menjadi ahli politik yang sembang berapi. Kan? Malaysia sekarang dah banyak berbeza tuan-tuan dan puan-puan. Terutama dalam era kerajaan sekarang ni. Saya rindu zaman pemerintahan dahulu. Sebelum ini mana ada masalah-masalah kaum-kaum ni. Semua kaum bekerja bersama-sama memajukan bangsa masing-masing. Tak macam kes tabung haji yang mula siasat zaman PN dan dibogarkan sekarang. Dulu zaman pemerintahan sebelum ni, mana ada pergeseran kaum macam ni. Saya bagi contoh lah macam waktu zaman 1MDB dulu. Pengasasnya Melayu. Yang uruskan duit dan kewangannya Cina. Dan yang kena bersihkan semua masalah India. 3 bangsa. Semua bekerjasama memajukan ekonomi masing-masing. Satu hati, satu Malaysia. Tak ada siapa persoalkan kenapa Jolo kaya. Waktu tu lah. Zaman pemerintahan dulu tak ada kita dengar jenayah-jenayah ni semua berlakukan. Zaman sekarang je tiba-tiba ada jenayah atau mana-mana pemimpin politik main isu perkauman berapi. Kita rindu zaman dahulu. Betul tu Dr. Amal. Kita jangan mudah stereotip. Jangan mudah melenting. Baru takat 1-2 individu bangsa tertentu bersalah, mencuri, salah guna kuasa, salah gantung bendera. Terus kita memaki hamun seluruh bangsa itu seolah-olah ia adalah cerminan jenis huruf-huruf tertentu. Maka ayuhlah kita semua, saya, Dr. Amal, anda semua mengambil iktibar kepada pesanan yang Dr. Akmal sendiri muat naik, jangan cepat menyalahkan seluruh bangsa kaum. Tak naklah kita dengar type M, type C atau type lam alif atas kesalahan 1-2 individu tertentu. Cuma kita jujurlah pada diri sendiri, termasuklah kepada mana-mana tuan punya badan, kalau senario ini diterbalikkan, misalnya ada individu bangsa lain terlibat, adakah kita akan ada pemikiran rasional dan reaksi khususnya di kalangan ahli politik kita? Dan menyebut tentang reaksi yang rasional, isu bendera terbalik yang acap kali timbul bila dekat bulan kemerdekaan kerana ramai yang mula bergantung bendera jalur gemilang. Bulan Ogos menandakan bulan kemerdekaan yang diikuti dengan Hari Malaysia. Ini bermaksud musim isu bendera terbalik datang lagi. Satu isu yang sama konsisten dengan mainan percuma yang datang dengan Tora. Tora datang lagi dengan whistle helikopter. Yeay! Lihatlah whistle helikopter berbunyi meriah. Boleh terbang. Yeay! Ingat tak iklan dengan budak-budak semua? Bila cerita pasal benda-benda iklan, saya teringat dekat Mat Sentul. Tapi tak apalah. Berbalik kepada isu bendera. Setiap tahun mesti ada sahaja gambar atau video yang tular apabila seorang salah memasang jalur gemilang. Dan biasanya belum sempat kita tahu apa sebenarnya yang berlaku, sudah ada yang terus menuduh orang tersebut sebagai tidak patriotik, tidak menghormati negara. Malah ada yang berkata diorang ni benci Malaysia. Tapi saya ingin menyeru agar kita semua bertenang sedikit. Manusia memang boleh buat kesilapan. Kadang-kadang tergesa-gesa, kadang-kadang tak perasan. Dan kadang-kadang memang tak tahu. Tapi kalau tak tahu rupa bendera Malaysia ni, melainkan anda ni buta, saya ingat baik anda kembali ke jalan yang benar lah kan. Apa jadi orang Malaysia tak tahu rupa bendera? Jadi hanya kerana seseorang itu tersalah pasang bendera, belum tentu dia itu membenci negara ini. Kita tak tahu apa yang sedang berlaku ketika dia memasang bendera tersebut. Kesilapan berlaku di kalangan individu dan organisasi. Misalnya ada kekilafan termasuk dalam agensi kerajaan sendiri. Ini pernah berlaku.
Saya ingat kalau kita nampak orang pasang jalur gemilang salah, apa kata kita tegur dia dulu. Minta betulkan. Mungkin tak sengaja. Tapi kan, pada masa yang sama lah. Saya nak komen jugalah benda ni. Apalah susah sangat nak gantung bendera korang ni pun? Bodoh sangat ke? Gantung bendera ni bukan susah macam nak pasang duvet dekat comforter. Ini adalah simbol negara kita tau. Misalnya macam contoh satu kes tu. Bendera tu pasang terbalik sebab Pak Gad warga asing pergi pasang terbalik dekat kilang. Kau pun salahkanlah mak tu kan. Dia mana reti dia Pak Gad warga asing. Masalahnya mana supervisor? Pengurus kilang tak semak ke? Ni bendera kot. Kain pelikat terbalik pun orang boleh perasan. Takkan bendera pun tak nampak. Ini bukan macam seluar dalam. Pakai terbalik orang tak nampak. Ni bendera. Semua orang nampak. Lagi satu. Kalau pasang bendera pun fail, kau ingat Pak Gad boleh jaga ke keselamatan kilang kau? Come on lah. Saya ni tak adalah nak melenting sangat. Tapi ni asas ni. Mana pergi kesedaran kenegaraan kita ni? Cuba tengok negara lain. Macam negara macam dekat Jepun, Switzerland, Thailand dan Bangladesh sendiri. Kita tak pernah pun dengar isu bendera terbalik dekat negara-negara ni. Cuba fikirkan kenapa. Kongsikan dekat ruangan komen. Cuba korang tanya dekat mana-mana pekerja Bangladesh yang kau kenal, kenapa bendera negara dia tak pernah ada isu bendera terbalik dekat negara dia. Fikirkan. Okay. Kau tahu Isa kan kenapa Bangladesh tak pernah ada isu bendera terbalik? Betul. Bendera PAS tak pernah terbalik. Sebab dia orang istiqamah. Cakap pasal bendera, kita beralih pula kepada satu isu antarabangsa yang baru-baru ini menjadi perbualan hangat, iaitu kenyataan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengenai dasar isu satu China dan Taiwan. I see Taiwan as part of China, period. We may disagree with some excesses. Yes, express your view. But it must be in that context, it is one China. It's accepted by all. Dalam satu wawancara bersama Al Jazeera, Anwar ditanya mengenai pendirian Malaysia terhadap Taiwan. Jawapan beliau agak jelas. Beliau berkata, I see Taiwan as part of China. Period. Dan apabila ditanya mengenai kemungkinan China menggunakan kekerasan untuk menyatukan Taiwan dengan China, jawapan beliau juga mengundang perhatian. Jadi sebenarnya, apa masalahnya? Bila kita bercakap tentang dasar satu China, pendirian Malaysia bukanlah sesuatu yang baru. Malaysia memang sudah lama berpegang pada dasar tersebut. Malah pada tahun 2025, Malaysia sekali lagi menegaskan bahawa kita mengiktiraf Republik Rakyat China sebagai kerajaan sah China dan menganggap Taiwan sebahagian daripada wilayah China. Jadi bukan isu Malaysia tiba-tiba tukar dasar. Yang menjadi persoalan ialah cara Perdana Menteri kita menyampaikan pendirian tersebut. Sebab dalam diplomasi, kadang-kadang bukan sekadar apa yang kita cakap, cara kita cakap pun penting. Sebab Malaysia bukan hanya ada hubungan ekonomi yang besar dengan China, kita juga ada hubungan ekonomi yang penting dengan Taiwan. Syarikat-syarikat Taiwan sudah lama melabur dan beroperasi di Malaysia. Dan Taiwan juga mempunyai peranan penting dalam rantaian bekalan semikonduktor negara kita. Jadi apabila Perdana Menteri menggunakan kenyataan yang sangat tegas tentang Taiwan, kita juga perlu fikir tentang bagaimana kenyataan tersebut akan dilihat oleh pelabur Taiwan. Malah Taiwan sendiri telah memberi amaran bahawa kenyataan tersebut boleh menjejaskan keyakinan syarikat-syarikat mereka untuk melabur di Malaysia. Dan ini bukan bermaksud kita perlu menyebelahi Taiwan. Bukan juga bermaksud kita perlu menentang China. Kita boleh kekal dengan dasar satu China. Kita boleh mempunyai hubungan baik dengan China. Tetapi pada masa yang sama, kita juga perlu menjaga hubungan ekonomi dengan Taiwan. Sebab akhirnya, kepentingan Malaysia mesti menjadi keutamaan. Kita bukan China, kita bukan Taiwan. Kita adalah Malaysia. Jadi apabila kita berhadapan dengan isu sensitif seperti ini, kita harap Perdana Menteri mungkin boleh lebih berhati-hati dalam memilih perkataan selepas ini. Sebab dalam politik antarabangsa, satu ayat, satu perkataan boleh memberi kesan kepada hubungan diplomatik. Dan satu ayat juga boleh memberi kesan kepada pelaburan, pekerjaan dan ekonomi Malaysia. Dasar luar negara perlu tegas, tapi kadang-kadang dalam ketegasan yang paling bijak ialah kita tahu bila kita perlu untuk berdiplomasi. Dan alang-alang kita bercakap tentang berita antarabangsa Malaysia, kita beralih pula kepada satu cerita yang saya rasa cukup membanggakan, iaitu pasukan bola sepak wanita muda Malaysia di Piala Sri Kandi Merdeka. Mungkin ramai tak begitu mengikuti kejohanan ini, tetapi pasukan Malayan Tigers bawah 16 tahun, kita baru saja menamatkan saingan di tempat ketiga selepas membelasah Jordan 4-0 dalam perlawanan penentuan tempat ketiga. Dan sebenarnya perjalanan mereka dalam kejohanan ini cukup menarik. Dalam peringkat kumpulan, Malaysia membelasah Arab Saudi 9-0. Dan yang paling mencuri perhatian ialah pemain berusia hanya 14 tahun,
Lim Yu yang menjaringkan 7 gol dalam perlawanan tersebut. 7 gol tu. Adakah sebenarnya Lim Yu merupakan seorang murid Kung Fu Shaolin yang pernah menuntut dengan Stephen Chow? Lim Yu sendiri punya latar belakang yang agak menarik. Beliau dilahirkan di Taiwan, dibesarkan di Amerika Syarikat dan mempunyai ibu bapa dari Johor. Dan bukan Lim Yu sahaja yang mempunyai latar belakang yang pelbagai. Dalam skuad ini juga ada Isabella Safia Oluanai, iaitu cucu kepada chef selebriti terkenal kita, Chef Wan. Isabella juga merupakan antara pemain yang menyarung jersey Malaysia dalam kejohanan ini. Bagi saya, inilah yang menarik tentang pasukan kita ni. Bila kita tengok skuad ini, kita tengok nampak wajah Malaysia. Pelbagai latar belakang, pelbagai keturunan. Tapi bila masuk padang, semua pakai satu jersey. Jersey Malaysia. Ibarat kata-kata keramat, pemain Cina ada Cina. Pemain India ada India. Pemain Siam ada Thailand, tuan-tuan. Tapi pemain pelbagai bangsa kita cuma ada Malaysia saja. Wajah Safia, wajah Lim Yu adalah wajah kita semua. Lim Yu, Lim me, Lim we all. Dan sekarang kita beralih pula kepada berita yang paling penting dan hangat minggu lepas yang lebih mendapat perhatian daripada isu tabung haji, iaitu pengumuman perkahwinan Bella Astilah dan Syed Saddiq. Ya, Syed Saddiq dan Bella Astilah akhirnya akan berkahwin. Tahniah kita ucapkan pada mereka berdua. Ini bukan sekadar perkahwinan biasa. Ini adalah satu perkahwinan yang rasanya sudah lama dinantikan oleh satu Malaysia. Dari dulu kita dengar tentang mereka. Dari dulu orang tanya-tanya bila nak kahwin. Dan akhirnya tarikh pun sudah ditetapkan, iaitu 10 Oktober 2026. Tarikh yang cukup istimewa. 10-10. Tarikh yang sama dengan super sale yang setiap tahun berlaku. Jadi senang korang nak beli hadiah kahwin. Korang tengok je promo 10-10. Cakap pasal hadiah kahwin. Abul, jangan lupa kita nak kena beli streka untuk hadiah kenduri si Saddiq ni. Kenapa Strika, Bai? Sebab dia kan Iron Man. Lokasi yang dipilih untuk adakan majlis perkahwinan ini iaitu di Puncak Merdeka 118, bangunan kedua tertinggi di dunia. Tapi ini bukanlah sesuatu yang lain dalam hubungan mereka berdua. Saat pertama Malaysia tahu tentang hubungan bas adalah di Kemuncak Gunung Kinabalu. Kemudian lamaran perkahwinan juga dibuat di Gunung Kinabalu. Rasa-rasanya plan asal ialah nak buat majlis ni pun dekat Kemuncak Gunung Kinabalu. Tapi mungkin dia tukar fikiran ke Menara 118 sebab kesian tetamu dia. Bukan semua mampu nak panjat gunung untuk menghadiri majlis pernikahan. Menara 118 ni korang-korang ada lift, adalah aircon. Apa yang kita nantikan juga ialah barisan pembawa dulang ataupun dulang girls dan dulang boys dari pihak pengantin lelaki terutamanya. Kerana dalam majlis pertunangan bas beberapa bulan lepas, dikatakan barisan dulang boys tidak selari dengan barisan dulang girls daripada pihak Bella Astilah. Bella dan Saddiq dilihat sebagai bagai pinang di belah dua. Tapi dulang boys Saddiq dan dulang girls Bella Astilah bagai pinang dipijak dua. Mempelajari dari kelemahan ini, pihak Sekretariat Perkahwinan, khususnya di pihak lelaki, telah menaik taraf barisan dulang boys dengan menambah pemain import yang dikatakan jauh berketerampilan dan berkharisma dengan beberapa pengenalan pemain baru dari luar. Allahu, sejuk mata mandang. Wajah dia cukup bersih. Mungkin waktu gambar tu diambil, saya syok dia ada air wuduk. Dan bercakap pasal Syed Saddiq ni, selain sibuk buat persiapan naik pelamin dan cari dulang boys bertaraf antarabangsa, nama beliau sebenarnya agak sinonim dengan satu lagi isu panas yang melibatkan anak muda dan universiti. Dan seperti biasa, di setiap episod kita akan mengupas isu-isu besar dalam negara ini. Dan dalam minggu ini, kita akan membincangkan tentang Akta Universiti dan College Universiti 1971 atau AUKU yang sekarang tengah kecoh tentang pemansuhannya. Dalam Kongres PKR baru ini, pimpinan tertinggi kerajaan, khususnya Presiden PKR dan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sekali lagi telah memberi komitmen untuk memansuhkan Akta Universiti dan College Universiti 1971 atau lebih dikenali sebagai AUKU. AUKU. Kerajaan turut memberi jaminan bahawa pemansuhan itu tidak akan digantikan dengan undang-undang baru yang bersifat mengongkong atau menekan gerakan mahasiswa. Pengumuman ini disambut dengan sorakan gembira oleh pelbagai pihak, terutama kumpulan aktivis mahasiswa yang telah berdekat-dekat menuntut agar akta ini dicampak ke dalam tong sampah sejarah. Tapi kejap, sebelum kita melompat gembira dan buat kenduri kesyukuran, kita ingat satu fakta sejarah. Ini bukanlah kali pertama janji ini dilaungkan. Pakatan Harapan sudah pun menjanjikan pemansuhan AUKU sejak PRU 14 pada tahun 2018 lagi.
8 tahun telah berlalu, kerajaan bertukar silih berganti, pelbagai jawatan kuasa teknikal ditubuhkan, berbakul-bakul memorandum dihantar, tetapi AUKU masih hidup segar bugar di kampus. Janji Mansur AUKU dari tahun 2018 ni dah macam janji I will change daripada ex korang. Tapi tiap-tiap kali pilihan raya, janji nak berubah, bila dapat kuasa, dia ghosting kita balik. Jadi di Sembang KS, persoalan kita hari ini bukanlah sekadar adakah ia akan dimansuhkan, tapi apakah sebenarnya yang akan menggantikannya. Jadi marilah kita faham sedikit dahulu apakah sebenarnya AUKU ini, kenapa ia diwujudkan, kenapa ada pihak yang mempertahankan keberadaannya dan adakah pemansuhannya secara automatik membawa kemerdekaan sebenar kepada warga kampus, khususnya dalam bentuk kemerdekaan akademik. Pada waktu itu sekitar akhir 1960-an dan awal 1970-an, gerakan mahasiswa di Universiti Malaya dan institusi tempatan bukannya sekadar kelab untuk mereka meluangkan masa di waktu lapang. Mereka adalah antara kuasa politik yang mendapat perhatian dalam negara. Mahasiswa waktu itu bukan sekadar mereput di perpustakaan, menghafal slide PowerPoint, sibuk mengumpul mata kupuan merit untuk duduk di kolej kediaman atau buat video dekat TikTok. Sebab waktu tu mana ada PowerPoint dengan TikTok pun. Tapi taklah. Apa yang saya cuba sampaikan ialah melalui kesatuan bebas seperti UMSU, University Malaya Students Union, mereka menguruskan dana sendiri, menerbitkan akhbar mahasiswa negara, malah mengeluarkan manifesto politik untuk mempengaruhi hala tuju pilihan raya umum. Bila isu sosioekonomik rakyat, mereka turun ke jalanan memimpin perarakan ribuan orang bagi menuntut pembelaan isu kemiskinan dan inflasi. Misalnya untuk isu di rakyat di Baling pada tahun 1974. Mereka juga memperjuangkan hak peneroka bandar di Tasik Utara serta bersuara lantang dalam krisis antarabangsa dari Perang Vietnam hinggalah ke penindasan di Palestin. Pengaruh sosiopolitik mereka ketika itu begitu besar dan berakar sehingga sebarang pendirian yang keluar dari tangga Dewan Universiti mampu menggugat serta memberi tekanan terus kepada ahli-ahli politik di Parlimen. Kerajaan pada waktu itu di bawah pimpinan Tun Abdul Razak seperti ada keperluan untuk menguruskan perkara ini, khususnya melibatkan kestabilan politik dan ketenteraman awam. Maka pada tahun 1971, Parlimen telah meluluskan AUKU. Kemuncak kekangan ini berlaku melalui pindaan 1975 di mana Seksyen 15 AUKU dimasukkan secara khusus untuk menyekat mahasiswa dan persatuan pelajar dari melibatkan diri dalam aktiviti parti politik atau menyokong mana-mana pihak atau memegang jawatan dalam organisasi luar tanpa kelulusan pihak universiti. Pindaan ini bukan sekadar amaran di atas kertas. Melalui AUKU, kerajaan secara sistematik memancung entiti bebas bernama Kesatuan Mahasiswa atau Student Union dan menggantikannya dengan sebuah proksi yang dipanggil Majlis Perwakilan Pelajar atau MPP. Apa bezanya? Kesatuan Mahasiswa adalah badan bebas yang urus dananya sendiri melalui yuran aktiviti, misalnya yang dikutip setiap semester. Jangan salah faham ya. Bukannya yuran pengajian tu tak terlibat. Ini kutipan dan pengurusan dana sendiri iaitu dana aktiviti. Tapi MPP pula diletakkan di bawah Hal Ehwal Pelajar atau HEP. Nak buat program kena isi borang, nak kena guna bajet, 500 pun kena tunggu tanda tangan kelulusan HEP. Ini kan pula nak bersuara isu kos sara hidup rakyat. Di bawah HEP MPP tidak dilihat sebagai badan bebas tetapi seolah-olah sebagai sebuah badan atau jabatan di bawah kelolaan HEP. Secara ringkasnya, AUKU digubal dengan satu tujuan utama iaitu menyahpolitikkan atau depoliticize kampus dan melumpuhkan kuasa otonomi kesatuan mahasiswa. Maksudnya kerajaan membuang keluar kesedaran sivil dan pemikiran kritis daripada warga universiti. Universiti diubah secara paksa dari sebuah gedung ilmu dan perdebatan gagasan negara menjadi sebuah kilang pencetak ijazah. Mahasiswa dididik dan didoktrinkan untuk percaya bahawa tugas mereka hanyalah untuk datang kuliah, menghafal nota, mengejar CGPA dan beratur mengambil scroll. Kesannya sistem ini memerlukan budaya ketakutan yang berakar umbi. Gabungkan ketakutan perundangan ini dengan realiti ekonomi di mana mahasiswa terpaksa memerah keringat, bawa grab food jam 2 pagi untuk bayar sewa bilik misalnya, sambil didoktrinkan untuk menyembah pointer semata-mata untuk hidup. Hasilnya, lengkaplah resipi kita. Ia melahirkan generasi yang bukan sekadar keliru tetapi terlalu penat untuk peduli tentang takbir urus negara. Sistem ini tidak sekadar membungkam mahasiswa, ia meletihkan mereka sehingga menyerah kalah. Lahirlah generasi pengundi yang mungkin boleh dikatakan lesu politik. Sekarang mari kita pula lihat dari sudut pandang penyokong atau pembela AUKU. Kenapa akta ini begitu lama sehingga 50 tahun dipertahankan? Apakah hujah pihak pentadbir dan setengah ahli akademik yang merasakan AUKU itu perlu dikekalkan? Ya, antara hujah yang utama ialah universiti ialah tempat untuk menimba ilmu. Maka fokus mahasiswa perlu tertumpu pada hal itu sahaja.
Mahasiswa dihantar ke kampus oleh ibu bapa untuk lulus peperiksaan dan mendapat ijazah, bukannya untuk menganjurkan tunjuk perasaan di tepi jalan atau menjadi kuda tunggangan parti politik luar. Lagi satu hujah ialah kerajaan membelanjakan berbilion ringgit setiap tahun untuk mensubsidi yuran pengajian di IPTA. Yuran yang dibayar oleh pelajar, katakanlah RM1,000 sesemester, sebenarnya hanya menampung sebahagian kecil dari kos sebenar pengajian yang mungkin mencecah RM10,000 ke RM15,000 satu semester. Jadi kerajaan bertindak sebagai penaja yang menanggung bakinya. Maka hujahnya, kalau kamu menggunakan kemudahan awam dan duit subsidi kerajaan, kamu tertakluk kepada kawalan disiplin kerana sebahagian dari duit pembayar cukai dan dana kerajaan yang boleh disalurkan ke tempat lain, sama ada boleh disalurkan ke hospital, nelayan atau kemudahan awam, telah dibuat keputusan untuk disalurkan kepada mahasiswa. Maka mahasiswa ada tanggungjawab untuk fokus kepada pengajian dan bukan kepada aktiviti luar macam politik. Tanpa pengawasan undang-undang yang jelas, universiti dikhawatiri akan bertukar menjadi medan pertempuran ideologi sekaligus mengganggu fokus utama kampus, iaitu untuk menimba ilmu. Itulah yang dia kata. Hujah petahan AUKU tu nampak macam munasabah dan adalah sedikit munasabahnya, tapi kalau kita boleh bedah secara mendalam, ada sedikit kekurangan atau kebincangan logik di situ. Pertamanya mengenai hujah subsidi kerajaan. Subsidi yang disalurkan ke universiti awam tu bukanlah duit milik menteri atau milik kerajaan secara mutlaknya, tapi ianya adalah sebahagian ataupun sebenarnya kerajaan menguruskan amanah dari pembayar cukai. Apa maksudnya? Ibu bapa mahasiswa itu sendiri, daripada tak kisahlah dia pemandu teksi ke pesawah ke jurutera ke doktor ke apa ke, membayar cukai jualan, cukai pendapatan, cukai pendapatan dan pelbagai duty lain yang membentuk dana perbendaharaan negara. Menggunakan alasan duit subsidi untuk menindas hak kebebasan bersuara mahasiswa adalah satu perkara yang mungkin kita rasakan tidak jujur kerana tidak memberikan gambaran penuh tentang konsep tanggungjawab mahasiswa itu perlu pikul. Betul, para mahasiswa disubsidi di IPTA untuk menimba ilmu. Namun itu bukan bermaksud mulut, hati, pandangan dan akal mereka tidak boleh keluar dari ruang lingkup kampus. Mahasiswa boleh hadir ke kelas, siapkan kerja tugasan, lulus peperiksaan dengan cemerlang dan memberi pandangan kritis kepada negara, menyuarakan suara rakyat atau melibatkan diri dalam pembinaan sesebuah negara. Tak semestinya dia tak masuk politik, dia takkan gagal dalam peperiksaan. Ramai je tak masuk politik melingkup juga semester ketiga. Sebab apa? Sibuk bercinta atau tiba-tiba kenal dunia hiburan malam yang penuh pancaroba. Dan keduanya mengenai hujah ketenteraman dan disiplin. Jika alasan untuk mengekalkan AUKU adalah untuk mengelakkan jenayah, vandalisme atau pergaduhan dalam kampus akibat politik, kita sudah pun ada kanun keseksaan, Akta Perhimpunan Aman dan pelbagai peraturan-peraturan lain dalam universiti. Mengapa perlu ada satu akta khusus yang bersifat pukul rata semata-mata nak melarang pelibatan politik yang matang? Adakah seorang anak muda yang berumur 21 tahun dianggap matang untuk mengundi dalam pilihan raya umum, sebab aku dah lama undi 18 baru je berlaku, tapi tiba-tiba menjadi budak mentah yang mudah dihasut sebaik saja dia melangkah masuk ke dalam pagar universiti? Masalah terbesar AUKU selama 50 tahun ini bukannya sekadar pada kepingan kertas undang-undangnya, tapi pada penerapan dui standard oleh pihak pentadbiran universiti. Kita masih ingat tadi ada sebut tentang apa yang ditimpa oleh ahli parlimen MUA tentang beberapa tahun lalu nak masuk ke kampus tak boleh. Ya, waktu itu kerajaan perpaduan di bawah pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim baru beberapa bulan bertapak di Putrajaya, berbekalkan manifesto kebebasan akademik dan laungan reformasi. Tapi Sadiq waktu itu bukan pembangkang pun, tapi ahli parlimen blok kerajaan, dijemput oleh Ikatan Mahasiswa untuk hadir ke dialog intern bukan buruh paksa dan membincangkan pemansuhan AUKU di UiTM Shah Alam. Tapi apa reaksi pentadbiran universiti bawah era Malaysia Madani? Pihak universiti bukan saja menolak dialog tersebut atas alasan iaitu mahu menjaga keharmonian kampus dan fokus kepada program kerohanian di bulan Ramadan, malah pentadbiran mengambil tindakan drastik, mengunci rapat pintu pagar utama, memadamkan bekalan elektrik dewan dan memanggil unit polis untuk membuat sekatan jalan raya di luar pintu kampus. Ini agak lawak lah. Bila orang yang bercakap tak selari dengan selera pemerintah, pemikiran birokrasi IPTA ialah kunci pintu pagar, matikan suis dewan dan panggil polis bantuan seolah-olah ada pencerobohan pengganas. Kenapa? Sebab pentadbir bukannya bertindak atas prinsip kebebasan akademik, mereka bertindak atas prinsip keberlangsungan slip gaji. Selagi jawatan itu bergantung pada restu politik di Putrajaya, suka tak suka inilah realitinya. Sekarang kita cuba tengok reaksi yang cukup berbeza sekiranya orang politik yang hadir itu dikatakan mesra pemerintah. Tiba-tiba saja AUKU dan alasan menjaga keharmonian kampus ni gaib dari fikiran.
Pintu Dewan dibuka seluas-luasnya. Kapet merah dibentang, Dewan Kuliah dibatalkan dan bas khas disediakan. Malah lebih hebat lagi, ada juga keluar surat arahan rasmi daripada pihak pentadbiran yang menetapkan kehadiran wajib bagi pelajar. Malah ada juga yang disertakan amaran mesra bahawa siapa yang tidak hadir akan dianggap ponting dan dikenakan tindakan tata tertib. Maka berkumpullah ratusan pelajar yang terpaksa merelakan diri memenuhkan Dewan. Sebagai contoh, salah satu isunya yang orang berdebat dalam PRN Johor lepas, terdapat sebuah majlis di Keluang yang mana secara rasminya dikatakan berkaitan TVET MARA yang dihadiri orang-orang politik sampai calon pilihan raya pun muncul dalam program itu. Inilah penyakit sebenar AUKU. Ianya amat selektif. Bila pembangkang atau aktivis kritik nak masuk, AUKU dijadikan perisai kampus neutral politik. Bila menteri nak masuk, tiba-tiba hilang dari ingatan AUKU ni. Sekarang kita sampai ke soalan penting. Adakah yang bakal berlaku, apa yang akan berlaku selepas AUKU dimansuhkan? Memansuhkan Perkataan AUKU hanyakah langkah pertama yang paling mudah? Menteri Pendidikan Tinggi dilaporkan menjelaskan bahawa satu akta baru yang lebih komprehensif telah digariskan dalam Rancangan Pendidikan Tinggi Malaysia 2026 ke 2035. Walaupun kerajaan pada masa yang sama memberi jaminan bahawa undang-undang baru itu tidak akan bersifat mengongkong mahasiswa. Tapi apa yang jauh lebih kritikal ialah apa yang akan ditulis dalam akta universiti yang baru ini. Adakah kerajaan sekadar mahu membuat copy-paste akta lama, masukkan ke dalam Google Doc, buang nama AUKU dan save as Akta Pendidikan Tinggi 2026, itu kita kena tunggu dan lihat. Jika akta baru ni nanti, adakah akta baru ini masih memberi kuasa mutlak kepada menteri untuk melantik Naib Chancellor misalnya? Dan adakah Naib Chancellor masih ada kuasa mutlak untuk menghukum pelajar misalnya? Mansuhkan AUKU tanpa sentuh peraturan dalaman universiti juga ibarat tukar pembungkus coklat tapi isi dalamnya tetap hempedu. AUKU tu cuma nama. Parang sebenar juga mungkin ada disembunyikan di bawah meja peraturan-peraturan tata tertib pelajar. Selagi wujud klausa mencemarkan nama baik universiti, itu ayat fleksibel yang boleh dipetik bila-bila masa korang buat Naib Chancellor rasa tak selesa, kuasa untuk kuku besi itu tak hilang. Dia cuma berpindah pejabat dari Putrajaya mungkin ke bilik mesyuarat. Jadi sudahnya kuasa kuku besi pusat hanya akan berpindah dari Putrajaya ke pejabat Naib Chancellor. Itu pun kita tak nak lah. Kita cuma bertukar daripada sistem pentadbiran pusat kepada sistem hierarki universiti itu sendiri. Dan di sinilah sampai kepada satu lagi realiti yang penganjur kempen Mansuh AUKU selalu terlepas pandang. Ekosistem universiti awam ini didirikan atas dua tiang utama, iaitu pelajar dan tenaga pengajar ataupun ahli akademik. AUKU mungkin merantai pelajar, tetapi apa pula yang merantai pensyarah? Ya. Pensyarah mereka tertakluk di bawah Akta 605 atau nama penuhnya Akta Badan-Badan Berkanun 2000. Inilah akta yang menyekat kebebasan pihak penjawat awam termasuklah pensyarah dan tenaga pengajar universiti untuk bersuara tentang isu-isu atau dasar-dasar kerajaan misalnya. Jika mereka bersuara, ada pihak yang terasa, pensyarah itu mungkin boleh dikenakan surat tunjuk sebab, tindakan tata tertib atau lebih teruk mungkin boleh dipecat dan hilang pencen kerana dianggap melanggar etika penjawat awam. Kita faham yang mungkin ada keperluan Akta 605 ni dibuat untuk pihak kerajaan memastikan keseragaman dalam badan-badan kerajaan. Kerana jangan lupa pensyarah itu dilihat seperti seorang pejabat awam kerana mendapat pencen. Misalnya bukan semualah, tapi kalau dia pejabat awam dan dia tetap dia mendapat pencen, maka dia sebagai pejabat awam. Maka undang-undang atau peraturan 605 tertakluk padanya juga. Tapi mungkinlah untuk kita nak mempromosikan kebebasan akademik untuk mendapatkan perbahasan yang lebih ilmiah, kita mungkin boleh lihat satu bentuk mekanisme baru untuk memberi pengecualian Akta 605 ni kepada kampus-kampus ataupun tenaga pengajar akademik misalnya. Sebagaimana pengecualian diberikan kepada tabung haji, bank negara dan Suruhanjaya Security. Cuma kita kena akui jugalah, mungkin ini akan ada berlaku perubahan kepada penjawatan dan kelebihan-kelebihan tertentu yang sebelum ini diterima sebagai seorang penjawat awam kepada pensyarah dan juga staf-staf akademik mungkin akan berubah. Tapi ini semua kita boleh bincangkan. Tapi secara amnya, satu bentuk penjarakan yang lebih jelas di antara kampus dan kementerian adalah sesuatu yang saya kira baguslah. Jadi mungkin dengan termansuhnya AUKU, mahasiswa-mahasiswi semua akan mendapat lebih ruang untuk bersuara tentang isu-isu negara yang melibatkan diri dalam hal-hal politik dengan lebih aktif. Tapi harus diingat, yang kebebasan akademik bukan hanya terletak pada mahasiswa, tapi juga kepada mereka yang mengajar mahasiswa-mahasiswa ini, iaitu pensyarah.
Memansuhkan AUKUS adalah satu obligasi moral yang sudah berdekat tertunggak. Namun negara maju bukan sekadar negara yang pandai memadamkan akta lama dalam dokumen rasmi, tapi negara yang berani mempercayai institusi akalnya untuk berfikir secara bebas. Jika kerajaan hari ini benar-benar ikhlas mahu mereformasikan IPTA, jangan sekadar menukar nama papan tanda AUKUS. Berikan autonomi kewangan kepada kesatuan mahasiswa. Bebaskan para akademik kita daripada cengkaman untuk mereka lebih boleh berbahas dan memberikan pandangan. Dan juga hentikanlah amalan lantikan naib chancellor berdasarkan kesetiaan politik. Itu sahaja daripada kami, pesanan untuk episod ke-20 Sembang KS. Di kesempatan ini, saya juga ingin mengambil kesempatan inilah untuk mengucapkan terima kasih kepada anda yang setia menonton bersama kami. Sudah tak salah dah sampai ke episod 20. Terima kasih kerana dengan kami. InsyaAllah kita akan terus usaha dan meluangkan episod secara konsisten setiap minggu. Apa-apa pun sekiranya anda suka dengan apa yang anda tonton, saya mohon untuk tekan butang like atau tinggalkan pandangan anda di ruang komen, kerana setiap interaksi anda bersama dengan rancangan ini akan membantukan algoritma kami. Kita berjumpa lagi insyaAllah dalam episod ke-21 Sembang KS.